Salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Saya Rozadah Mohd Taib, Melaka TV. Hospital Pakar Putra PHH mencipta sejarah baru apabila menggunakan Philips Microdose Digital Mammography, iaitu teknologi terkini bagi mengesan kanser payudara dan merupakan yang pertama di Asia Tenggara. Ketua Menteri Datuk Seri Muhammad Ali Rustam berkata, ini merupakan salah satu usaha pengurusan Putra Specialist Hospital PHH sekaligus menunjukkan satu transformasi terkini dalam bidang perubatan bagi meletakkan hospital ini sebagai salah satu yang terbaik di Melaka. Sebab itu kita ingin menggalakkan wanita-wanita eloklah buat ujian. Ini dapat mengelakkan mereka daripada kena kanser payudara yang merupakan kanser utama bagi wanita. Mammogram merupakan saringan sinar X untuk mengesan kanser payudara pada peringkat awal sebelum ketumbuhan dapat dirasai. Pemeriksaan hanya mengambil masa 10 hingga 30 minit untuk dilakukan. Teknologi ini juga lebih mesra di mana pengguna tidak akan merasa sakit dan lebih selamat paras radiasinya. Reka bentuk yang lebih mengikut anatomi manusia memberikan keselesaan kepada pengguna. Berita selanjutnya, Honda Malaysia Sendirian Berhad melakar sejarah apabila melancarkan model Jazz Hybrid CKD yang merupakan kenderaan hybrid pemasangan komponen unit terurai CKD pertama di Malaysia. Ianya sekaligus melonjakkan nama Honda muncul sebagai syarikat pemotoran pertama di Malaysia yang mengeluarkan kenderaan berasaskan hybrid CKD. Pengarah Urusan dan Ketua Pegawai Eksekutif Honda Malaysia, Yuichiro Yuno berkata, Honda Jazz Hybrid CKD merupakan pencapaian signifikasi untuk Honda Malaysia mengukuhkan lagi kedudukan mereka selaku perintis teknologi hybrid di Malaysia. Pelancaran model Jazz Hybrid CKD itu telah dirasmikan Timbalan Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri Datuk Mukris Mahathir. We have identified the energy efficient vehicles to be a sector that we have to really push for, not only for the local market but obviously for exports, most particularly in the region. After all, growth in ASEAN is very good compared to other regions of the world, and you have about 600 million people here. Consumer spending is getting quite high. So we expect the sales of cars in the region to be growing very healthily. Usaha Honda Malaysia membawa lebih banyak model kenderaan berasaskan hybrid haruslah dipuji kerana melalui kerjasama dengan mereka, ia memberikan faedah buat ekonomi serta usaha sama dengan syarikat pemotoran tempatan terutama dalam membangunkan lagi teknologi berasaskan hybrid. Melaka maju 2000.